Sabah, Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, lebih banyak PPV secara pandu lalu akan diwujudkan di kamp-kamp tentera di seluruh negara dan kerajaan negeri akan pastikan rakyat di kawasan pedalaman terima suntikan vaksin COVID-19 secepat mungkin. Rita, apa strategi dan mekanisme digunakan oleh kerajaan negeri Sabah bagi memastikan tiada rakyat yang tercicir? Silakan Rita. Ya, benar tu Farha. Lebih banyak pusat pemberian vaksin PPV secara pandu lalu akan diwujudkan di kamp-kamp tentera di seluruh negara. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, ia bagi memberi kemudahan kepada penerima vaksin dalam kalangan keluarga anggota dan pegawai Angkatan Tentera Malaysia ATM dan kaki tangan awam Kementerian Pertahanan. Kita mahu supaya di kamp tentera, anggota tentera ini, imuniti berkelompok ataupun herd immunity tercapai lebih awal. Kerana tentera merupakan barisan hadapan kepada negara kita. Baru-baru ini kita suntik barisan hadapan, frontliners tentera yang terlibat dengan Sekatan Jalan Raya dan juga Ops Benteng. Datuk Ismail Sabri berkata demikian selepas meninjau program vaksinasi pandu lalu tentera darat di Kem Lok Kawi. Ia merupakan lokasi ketiga program menyeraikan 636 individu terdiri warga tentera dan keluarga serta kakitangan Kementerian Pertahanan untuk suntikan pertama vaksinasi. Ia dilaksana selepas kem Perdana Sungai Besi Kuala Lumpur dan kem Muara Tuang Sarawak. Menurut Datuk Ismail Sabri, secara keseluruhan terdapat kira-kira 8,065 penerima suntikan bagi program imunisasi peringkat Markas Division ke-5 Infanteri. Tambah beliau, ATM aktif membantu program imunisasi melalui Combat Medic Vaccination Team CMVT melalui program outreach vaksinasi ke kawasan pedalaman yang telah pun bermula pada 23 Jun di Long Pasir dan akan diteruskan ke daerah Tongod menyasarkan 200 penerima Julai ini. Kerajaan negeri akan memastikan seluruh rakyat termasuk di kawasan pedalaman menerima suntikan vaksin COVID-19 secepat mungkin. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Bung Mokhtar Radin berkata, ke arah itu kerajaan negeri merancang strategi dan mekanisme terbaik bagi memastikan tiada rakyat tercicir. Usaha itu selaras hasrat memastikan 80 hingga 85% rakyat di negeri ini menerima suntikan vaksin menjelang Oktober depan. Saya amat berpuas hati dengan usaha yang dilaksanakan untuk memastikan masyarakat di kampung-kampung juga tidak ketinggalan untuk divaksin untuk tujuan pencegahan penularan virus COVID-19. Datuk Bung ditemui media semasa meninjau program outreach vaksinasi COVID-19 di Kampung Tanjung Aru, Sandakan. Hadir sama Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah yang juga Adun Sukau, Datuk Jaffri Arifin. Program berkenaan adalah program outreach pertama dilaksana Badan Bertindak Imunisasi COVID-19, CITF Sandakan di kawasan terpencil yang turut melibatkan kawasan Parlimen Kinabatangan. Sementara itu, mengenai program vaksinasi di daerah Kinabatangan, Datuk Bung berkata ia berjalan dengan baik dan antara daerah merekodkan peringkatan ketara dalam pendaftaran dan penerima suntikan vaksin. Berkemahiran dalam perubatan tradisional diwarisi daripada nenek moyang, Bina Sampuhon, 48 tahun dari Kampung Saliku, Pagalungan, tidak ketinggalan merebut peluang mengambil suntikan vaksin COVID-19. Beliau menyifatkannya penting bagi pelindungan diri, memandangkan penduduk kampung sering datang berjumpa dengan beliau untuk berubat. Ditemui kru RTM di Pusat Pemberian Vaksin PPV Klinik Kesihatan Pegalungan, pengamal perubatan tradisional ini teruja mengambil vaksin dan baginya virus ini tidak mampu dilihat dengan mata kasar. Justru langkah pencegahan penting bagi mengurangkan kesan jangkitan. Kalau reno, mai tak kaki jarum na vaksin tu, nyonya vaksin tu, bila kona kiobat, amitu nga panjaga tu, pakat tu reno vaksin tu. Mai tak kaki obat na vaksin. Senturenam itu anu nu kayahan pakaturena vaksin itu anu nu karajan merinding perkara virus. Turut menarik perhatian kru RTM pada hari pertama pembukaan PPV di kawasan pedalaman ini yang terletak kira-kira 70 km dari Pekan Nabawan
Kelantan, sebuah keluarga yang sanggup melalui perjalanan mencabar dari Kampung Batul Pegalungan yang bersempadan dengan negara Indonesia. Berikutan ketiadaan akses jalan darat, mereka sanggup membayar kos tambang menaiki bot selama sejam menyusuri arus deras Sungai Logongan sehari sebelum pembukaan PPV berkenaan dan bermalam di rumah saudara mara di Kampung Inakak. Jadi roh itu mengakhir kali ini itu kejar rumah kaya Rabiksin supaya akaya bebas kaburok dah kono penyakit kuon gila itu. Jadi anu akai satu keluarga ino ina kijarum. Sero amandoko ya ini sagintun antara kaya bantu lam ino kaya inambot da ama jarum da vaksin tu doro ino amanggo seluruh huang merah kaya jarum da vaksin tu. Abis itu no anu no kerajaan tamas bila jarumon kena rilam asihat da vaksin tu. PPV Klinik Kesihatan Pegalungan ini beroperasi setiap hari Kamis dan Jumaat. Sementara itu, pembukaan PPV Klinik Kesihatan Pegalungan bermula 24 Jun lalu mendapat sambutan luar jangka. Pada hari pertama, seramai 400 penduduk telah mendaftar untuk vaksinasi hasil kerjasama pelbagai pihak. Maklum balas baik daripada penduduk berkenaan dijangka akan mempercepat usaha mencapai sasaran 27,000 penduduk dalam daerah Nabawan mendapat vaksinasi. Alhamdulillah setakat ini sambutan di kawasan Pegalungan sambutan sangat bagus. Pendaftaran pun yang mendaftar sebelum ini dengan yang mendaftar hari ini pun masih lagi ramai. Jadi kita buat sesi setiap hari Kamis, hari Jumaat, bahasa minggu depan sambung lagi. Turut meninjau ke PPV ini, Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Nabawan, Datuk Abdul Ghani, Datuk Muhammad Yassin dan Pegawai Daerah Nabawan Peter Jonu Moinjil. Maklumat yang terkini kita terima bahawa pendaftaran penuh untuk vaksin ini amat-amat tidak dijangka dan setakat ini telah pun mencapai 400 lebih didaftarlah. Dan hari ini juga kita nampak sambutan begitu ramai. Dan penerimaan vaksin telah pun diyakini diterima. Kawasan pedalaman yang tidak mendapat kurang akses kepada informasi yang terkini. Namun begitu melalui penerangan daripada pihak KKM dan melalui CITF pejabat daerah Nabawan, kita telah berjaya meyakinkan penerima vaksin terutama di luar bandar. Bersempena dengan pembukaan PPV ini, turut diadakan penyampaian 100 bakul makanan sumbangan kerajaan negeri kepada golongan B40. Berdepan dengan pelbagai karenah orang ramai, itu antara cabaran seringkali dihadapi para petugas di pusat pemberian vaksin PPV. Meskipun kadangkala terdapat situasi yang memeningkan kepala, namun tanggungjawab berkhidmat kepada negara tetap diutamakan. Ikuti laporan wartawan Syafif Syahiran Dani meninjau operasi PPV Wisma Wanita Kota Kinabalu. PPV Wisma Wanita Kota Kinabalu mula dibuka dan dirasmi Ketua Menteri Dato' Sri Panglima Haji Jinor pada 15 Jun lalu. Hasil kolaborasi antara kerajaan negeri dan persekutuan bagi mempercepat pemberian vaksin kepada penjawat awam termasuk kakitangan badan berkanun. Hampir dengan pusat bandaraya Kota Kinabalu, PPV di kilometer 3.5 Jalan Tuaran ini mudah diakses dan mempunyai ruang parkir yang selesa. Petugas PPV ini terdiri daripada warga lebih 10 agensi kerajaan negeri dan persekutuan. Pada hari ini ada seramai 50 penjawat awam yang bertugas di barisan hadapan. Ini termasuk daripada negeri Sabah dan persekutuan juga. Para jururawat dan jururawat yang telah bersara juga ada juga yang menjadi volunteer di sini. PPV tersebut beroperasi Isnin hingga Ahad bermula 8 pagi hingga 3 petang dengan sasaran sebanyak 300 dos vaksin setiap hari. Sementara itu, para petugas yang ditemui sempat berkongsi jenis penugasan dan juga cabaran yang dilalui mereka sepanjang beroperasi. Cabaran utama adalah beradaptasi dengan pelbagai pelanggan yang punya latar belakang yang berlainan, jadi perlukan kesabaran yang tinggi, hemah, dan sentiasa siap untuk menerima segala kemungkinan.
Sebagai ketua sesi, saya ditugaskan untuk memastikan setiap petugas menjalankan tanggungjawab masing-masing di setiap kaunter. Dan di PPV ini kita ada beberapa kaunter lah, seperti kaunter pendaftaran dan kaunter untuk mendaftarkan mengemas kini My Sejahtera kepada mereka yang telah divaksin. Dalam pada itu, orang ramai yang hadir ke PPV berkenaan berpuas hati dengan perkhidmatan semasa proses vaksinasi dijalankan dan berasa syukur kerana mendapat peluang untuk imunisasi tersebut. Alhamdulillah lah, untuk sendirilah, untuk macam sendiri jaga diri dan jaga keluarga lah semua dan juga masyarakat lah. Tidak juga lama sangat, terus apa macam 15 minit gitu. Bagi saya, kepentingan dia untuk kita antibody kita lagi kuat lah, untuk kita apa nih mencegah penyakit COVID tu sebelum dia menular ke badan kita dengan lebih teruk lagi lah. Setakat 24 Jun, PPV Wisma Wanita telah merekodkan pemberian 3,750 suntikan dos pertama. Digerakkan penjawat awam sendiri sebagai barisan harapan, PPV ini antara 54 pusat seumpama di seluruh negeri yang menjadi benteng untuk membendung penularan jangkitan COVID-19. Syafif Syairan Deni, RTM. Baik, saudara, sekian paparan dari negeri di bawah bayu. Kekal bersama Berita RTM untuk perkembangan semasa dalam negeri. Kembali bersama Farhana Bila. Silakan. Terima kasih, Rita.